Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji bin Haji Noor menyaksikan majlis tanda tangan Memorandum Persefahaman MOU kajian keboleh laksanaan cadangan pembangunan industri angkasa di Sabah sempena Majlis Anugerah Sains Sabah 2023. MOU ini melibatkan tiga pihak iaitu Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah, Sovereign Sengalang Sendirian Berhad dan Yuznoye State Design Office dari Ukraine. Jika kajian ini memberikan indikasi positif, Sabah berpotensi untuk membangun kemudahan pelancaran angkasa lepas yang ke-16 di dunia. Malaysia akan menjadi negara ke-9 yang memiliki fasiliti sedemikian sekaligus meningkatkan kedudukan Sabah dalam konteks pemindahan ilmu dan teknologi aeroangkasa di Malaysia. Pembangunan pusat industri pelancaran ini akan meningkatkan pertumbuhan industri aeroangkasa dengan melibatkan antara 300 hingga 500 syarikat hiliran serta mencipta lebih 90 peluang pekerjaan bergaji tinggi dan kira-kira 5,000 peluang pekerjaan keseluruhannya di Sabah. Selain itu, pembangunan ini diharapkan memberi pulangan sebanyak 20% daripada hasil setiap pelancaran kenderaan angkasa yang dianggarkan mencapai RM200 juta setahun. Kajian keboleh laksanaan masih berada pada peringkat awal dan dijangka mengambil masa 6 hingga 12 bulan. Keputusan akhir bergantung kepada persetujuan Kabinet Negeri dan Kabinet Persekutuan. Haji Cik, alam panah.